Yodi Bibna. Yodi Bibna. Arnanuset. Sweeb. Isnip. Yibs. Habing. Quib Bayume, Doomba Yakalau. Padish. Cool. Finosa Batanabe, Sinaka Doomba. Lepetau. Wadisa. Rospa. Oh, Don Bila. Kalka Jarukis. Bah, Ishinai Lanzai. Binka, Noba, Quib, Azbuk. Doomba, Yakalau. Vadish. Yodi Bibna, Arnanuset, Sweeb, Isniba. Kruge Calculu! Umbik Vantu Wifaloi Reshnamikunif Sufa! Chupa! Yamba Chupa! Perfa Fazu! Fazu! Chupa! Granlo Rangoya! Phoba Pilpin, Minaya, Cliff, Mipa, Hishinoi. Kalka Jaruki, Spa, Hishinoi, Lanzaya, Noba, Azbuk. Yodi Bibna, Yodi Bibna, Arnanuset, Sweeb, Isniba, Shoop. Yodi Bibna! Yodi Bibna! Arnanuset, Sweeb, Isniba! Foim Rubin? Glosh Sufa! Kisana! Slongim Watani! Tanini! Lanzaya! Noba! Azbuk! Denor Iba? Lepetau.
Galarga, Variki Wixona, Zarspa. Uvene. Arnanusit, Sweeb, Isniba. Vadish. Kalka Jaruki Spa, Hishanoi Lanzaya, Noba, Azbuk. Yodi Bibna. Yodi Bibna, Arnanusit, Sweeb, Isniba, Chupa, Yamba Chupa, Perfa Fazoo, Fazoo, Chupa, Krooj Calculu, Dad, Umbekwantu, Wifalo, Raymool, Shnamikunif, Sufa. Blah, Shemba Bluff. Yodi Bibna.